Kita nak tengok awak makan. Hari ni dah makan. Yes, semua yang nak makan. Peluk kuning ni roti jala. Sedap sangat. Jala kari ayam. Okay, yang ni peluk kuning rendang daging. Yes. Saya selalu kalau pergi Kak Lala, rindu sangat. Alhamdulillah. Thank you. Yang ini yang fresh punya, peluk kuning rendang daging. Besar sangat dagingnya. Terima kasih. Enjoy your meal. Thank you. Thank you so much. Happy. Yes. Peluk kuning rendang daging. Sedap. Apa ni? Besar-besar daging. Alhamdulillah. Kenapa takut? Makan je.